Kalau kita pergi seluruh negara Mana pun kita dengar Rakyat duk doa Jangan lama lah kerajaan Madana Raja dengar ke duk kata Ella eh, gitu Mana kita pergi Amu baru balik, balik daripada Perlis Kamu dia kemarin bersama dengan Datuk Mak kita Pimpinan kita di Kuala Lumpur Boleh kata kes gemur tepat Doa jangan lama kerajaan Yang eh, ada pada hari ini Bapa jadi lagu ni. Ainilah apa yang kita lihat di depan kita. Kita baru saja melepasi pilihan raya umum yang ke-15. Dan kita menyaksikan alhamdulillah perikatan nasional telah menguasai 74 kerusi di Dewan Rakyat. Dan parti PAS memiliki 43 kerusi daripada 74 kerusi. Walaupun mereka tidak mempunyai majoriti, setiap parti mereka tidak mempunyai majoriti yang banyak sebagaimana yang dimaklumkan oleh Adinda YB kita tadi. Tapi mereka seolah-olah dikawin paksa. Dan sekarang sedang berdepan dengan pilihan raya negeri yang mereka cukup takut sebab perselisihan antara mereka perpecahan sama sendiri semakin ketara. Dan saya yakin apalagi orang-orang AMNO -orang dan Barisan Nasional. Mereka cukup muak apabila pemimpin mereka sendiri mengajak ahli AMNO untuk menyokong PS katanya menyokong apa amno uh, menyokong DAP samalah dengan menyokong Barisan Nasional. Allahu akbar. sebelum ni pimpinan dia bersumpah wallahi wallahi, eh maknanya no anwa no DAP. Tapi le ni apabila bersama dengan DAP mereka ajak ahli-ahli amno -ahli untuk bersama menyokong DAP kata dia kalau ngundi BN samalah ngundi apa dengan ngundi DAP Adik kakak sekalian Di mana sebenarnya jati diri dia Tak ada dah Jadi sebab itulah hamba harap InsyaAllah anak beranak kita Di rata panjir pengundi-kundi kita Tak kira don cetak eh? Don apam putra Don gua priuk sama-sama kita bawa perubahan Mari bersama-sama untuk bersama memberi sokongan Kepada perikatan nasional Boleh ke tak? Ah, jadi boleh duduk adik sana tu kalau senara Tan Sri Anwar Musa, insyaAllah sebelah hari pun dia ni. Dia akan ceramah bersaksaran penyerah apa, pengistiharan bersama dengan PAS di stadium Kota Baru. Jadi sekarang Tan Sri Anwar Musa pun nak marilah kita. Pimpinan-pimpinan kanan ramah lagi akan bersama dengan kita. Dan nombor dimaklumkan dia kata bukan 10 orang, ribu akan mari bersama dengan kita. Allahu Akbar. Jadi buat gapo lagi pok kita hak di atas hak selama kini duk sokong pada Senegno. Mari bersama dengan PAS dan bersatu kita sama-sama bina negara kita insya-Allah. Sebagaimana yang disebut oleh Adinda Wan Faizal tadi. Kita kena melihat jauh masa depan. Hala tuju negara Malaysia nak gimana mana? Sebelum ini kita dengar macam-macam. Ucapan-ucapan daripada pemimpin yang memerintah hari ini Kalau hari-hari esok kita menang Harga minyak akan turun Turun ke tak minyak kata panjang. Telur pun tak turun sah ke minyak Orang okay, kamu ya kamu katalah sah ke minyak telur Ayah pun kohok mahal ha. Ni hak dia janji, kakak dia yang dikasih sekalian kalau dia menjadi kerajaan, letre akan apa? rendah, dia merendahkan harga tarif dia akan diturunkan. Dan ni letre kah maha ke kah tu kau? Tak ada gapo. Dia pernah janji masa berada dalam masa dulu, masa kempen jadi pembangkang. Kalau kita merentah negara, kita akan bantu Kelantan. Bukan 5% royalty yang kita akan bagi ke Kelantan. Malah kita akan bagi 25% royalty untuk Kelantan. Hari ini apa dia kata? Kelantan tak layak terima royalty. So kalau 5%, 1% pun tak sibuk. Ini yang sedang berlaku di depan kita. Jadi sebab tu adik kakak sekalian kena khabar. Dalam keadaan terutama golongan ibu-ibu wanita. Kita memanglah kita kata cara apa dah ada setengah ribu-ribu wanita dia kata cara apa politik we orang jatah sudah dah. Orang cara kau politik ni, orang tino duduk di rumah aja. Adik kakak sekalian, eh? kena ingat anak yang kita susukan, anak yang kita didik, anak yang kita belaijak kecil tu dia tidak duduk di rumah pas tua. Dia akan keluar dalam masyarakat, dia akan berada dalam dalam negara kita ini di di seluruh pelosok dia akan cari rezeki, dia akan belajar. Maka negara ini kita kena ingat masa depan anak cucu kita terletak kepada kepimpinan kerajaan yang ada pada pada hari ini. Kalau kepimpinan kerajaan tu baik, selamatlah anak cucu kita kalau kepimpinen rosak habis hancur adik-kakak -adik, anak cucu kita kita kena ingat kena melihat jauh ke depan sebab itu seorang ibu yang ber, apa yang cerdik dia melihat jauh sebab tu ada kata pepatah tangan yang menghayun buayan dia boleh menggoncangkan dunia sebab dia melihat jauh masa depan dan inilah dia ha? rakyat Kelantan Alhamdulillah 33 tahun kita memerintah Kelantan. Terbukti tak ada satu pun kepimpinan kita yang terlibat dengan rasuah. Malah kita telah melaksanakan pelbagai program kebajikan untuk rakyat. Amo ingat lagi kata-kata arwah Tok Guru kita. Tok Guru kata mana-mana rakyat Kelantan yang memberi undi. Pasal tu pas. Belum ada lagi perikatan nasional Siapa yang memberi sokongan Yang memberi undi kepada PAS Sebanyak mana kebaikan yang kita buat Sebanyak itulah kita boleh pandu Kerajaan negeri Kelantan Masa 1990 Tersilap ambil lebih daripada 50 tempat judi Yang ada di seluruh negeri Kelantan Premis judi Lesen judi di bawah bidang kuasa Kementerian kewangan Kuasa kita kerajaan negeri adalah premis-premis judi. Semua premis judi ni kita tak pernah buka operasi. Nah, sebab kita nak jaga rakyat Kelantan macam Cik Gulal sebut tadi. Sehingga seorang ibu, seorang wanita Cina terima kasih ke Tok Guru kerana tutup kelab malam. Tutup tempat judi. Sebelum ni, tu laki dia balik duk pukul dia, duk balas semua. Hih, judi balik mabuk aruk. Balik kalau judi Ngamuk bini jadi mangsa Alhamdulillah Hasil daripada pelaksanaan Yang telah dibuat oleh kerajaan negeri Kelantan Maka rumah tangga dia ambil Seorang okay. ibu suri rumah Cina telefon kata guru Terima kasih tuan guru Ni cerita lama mungkin orang-orang okay, okay, adik-adik muda Tak ada ingat Nak rakyat kesal dalam keadaan kita tutup judi, Kelantan meretah kita tutup judi di Kelantan. Terengganu meretah kita tutup judi di Terengganu. Kedah meretah kita tutup judi di Kedah. Tiba-tiba pok-pok PH tuduh kita dapat fitih untuk pilihan raya umum ke-15 Parlimen baru ni hasil daripada fitih judi untuk kepengundi. Eh, toke judi mana nak no, no, pergi kita? Moga kita duduk tutup tempat judi. No. Mana negeri yang kita pergi, kita tutup tempat judi. Mena sabar, masuk akal kau. Oh, disebabkan kita sekat dia dia nego judi, maka dia pun pergi pilih pilih. Mena Nak no, goyak tak masuk akal. Tapi nemon ni boleh kita tuduh kata kita terlibat dengan judi dan adinda ambo adin sebut dah tadi jawapan di parlimen apabila soalan ditanya oleh ahli parlimen kita berkaitan dengan isu judi apa apa jawapan kerajaan hasil siasatan judi maka menteri di jabatan eh, perdana menteri jawab eh, dia kata eh, maknanya tidak ada bukti ha eh? Hisu berkaitan dengan jukti ni tidak ada bukti. Bunyi kabar lepas pada tu menteri hok jawab tu kena marah. Kena marah kepada PMX katanya. Sehingga tukar jawab tu tukar. Eh jawapan pen parlimen ni ya, adik kakak sekalian, ambo pengalaman dengan dinda ambo duduk di parlimen sebagai timbalan menteri. Setiap jawapan hok nak kita jawab di parlimen semuk beberapa kali pegawai yang nak jawab. Lepas tu dia jawab pun dia akan jawab oleh pengaruh pula semok. Lepas tu pengaruh semok jawab ke SU semok. Lepas ke SU semok dia bawa ke pula kepada menteri timbalan menteri untuk semok sekali lagi nak beki. Tiga empat kali semok sosok jawapan sama ada bertulis ataupun lisan nak boleh ke waktu bik jawapan. Tiba-tiba PMX kata tak betul jawapan. Ha adik kakak. Ini sedang berlaku yang menjadi pemerintah yang mentadbir dalam negara kita. Akhirnya menteri itu terpaksa tukar buat kenyataan baru. Ha, dia kata eh, dalam masih dalam siasat tak selesai lagi. Ni boleh tak selesai lagi. Moga bagi tak ada nak kata wano dia kata sekalian. Ini yang sedang berlaku di parlimen. Adik kakak yang dia kasih sekalian. Jadi lah ni lagi kita letak harapan pegawai mana. Dia janji tapi dia buat hal lain Cerakak tak super bikin orang muda kata Jadi isu ni di depan kita sangat membimbangkan kita ha? Dalam keadaan Perdana Menteri sibuk dengan urusan lawat tes sana lawat tes sini Dia juga Menteri Kewangan Dia tak boleh fokus kepada kerja dia Kita memerlukan Menteri Kewangan yang sepenuh masa untuk selamatkan negara dalam keadaan negara kita tenak, hutan kita dah bercecah trilion. Dalam keadaan ringgit kita semakin merudum. Tukaran dolar kita dah 4.62 US dollar. Untuk 1 US dollar ni 4.2 ringgit dah. Sikit lagi berkali naik 5 ya jadi nasi rahmah lah nasi rahmah 5 ya. Menu rahmah, menu rahmah. Ha, sikit lagi jadi menu rahmah dah kita ni. Nah, jadi duit kita kau turun, ekonomi kita kau berat, inflasi kita kau tinggi. Dalam keadaan hutan kita kau bertambah, kita memerlukan menteri kewangan yang fokus untuk pulihkan negara sepenuh masa. Bukan menteri kewangan yang hak sebagaimana hak kita tengok pada pada hari ini. Dia janji dulu, dia pernah query dulu, amai ingat. Nah, pernah Pak FPH dulu, Ah, ha, Bertikai sepatutnya Perdana Menteri dia tidak boleh memegang jawatan Menteri Kewangan. Tiba-tiba apabila jadi dia jadi Perdana Menteri, dia sendiri pula pegang Menteri Kewangan. Lepas tu lah baru ni latih anak dia jadi penasihat kewangan pula. Allah adik kakak tak tahu nak kata kewangan ni. Haa ni kalau adik kakak ada lagi di nak sokong VH tak tahulah setara 5 Ah, Haa setara Lepas tu kita tengok dah ni adik kakak sekalian. Isu Bumi Putera Melayu. Isu orang Melayu. Seolah-olah macam gerung dah nak dibicarakan secara terbuka. Dah. Jadi kita tengok mereka lebih gerung. Gerung. Seolah-olah gerung. Tak tak bunyi dah hidup Melayu. Not, tak ada bunyi ke dah? Ada bunyi. Ha, jadi ni suasana ada. Dan kita lihat suasana yang ada pada hari ini. Golongan pro LGBT semakin berani dalam Malaysia. Kita tengok dan sebelum ini diwar-warkan bagaimana ada al apa mengadu-ngadukan kedatangan artis yang pro LGBT mari ke Malaysia. Bunyi kabar nak batas mula. Bekali tak tahan dah anak muda semua peringkat ulama cendekiawan pakak menetek Nak panggil Coldplay mari ke Malaysia. Tak pada dengan menyakit yang ada dalam Malaysia. Patutnya kita Malaysia ni kena insah. Sebelum ni tu hai turun macam-macam bala dalam negara kita. Sebelum ni kita berdepan dengan COVID-19. Masa kami berada dalam kerajaan, masuk jadi kerajaan dalam masa dua tiga hari terus berlaku lockdown. Kita berlaku PKP ada kakak sekalian, kita berdepan dengan COVID-19. Dua tahun ada kakak sekalian raya, semaya raya atas rumah. Ingat ke dok? Kita betapa ketika tu nak ubek tak boleh, nak gimano, tak boleh, selama mana, mati selama mana, kih kawik sembilan Tu mari dah macam-macam bala. Tu mari macam-macam ujian. Nak suruh kita kembali kepada Allah. Tiba-tiba nak no wak mari pula artis hak pro LGBT. Adik kakak, Apabila mari nyakit sosial ni dia bukan kena kepada orang yang buat jahat jah. Dia akan kena habis kepada orang-orang yang baik. Sebab itulah kita perlu pemimpin hak pihak agama adik kakak sekalian. Jadi sebab itu adik kakak yang dikasihi sekalian dengan suasana hak ada learning kita tak ada harapan nak gatung harap untuk dia belo benda-benda yang untuk kepentingan masa depan anak cucu kita hak lebih baik. Malah dia welcome, marilah arti-arti hak -arti, jenis lagu tu. Ucap dia dia sendiri buat ucap. Malu ambo rasa sebagai seorang Islam kita ni. Kita bukan anti hiburan. Tetapi hiburan yang memberi manfaat kepada rakyat. Apalagi jemput arti hak jenis Meme tahu dah dia promosi bagai orang bercanggah dengan Islam. Tiba-tiba kita welcome dia mari ke kelakar Malaysia. Ani nak wayak adik kakak sekalian. Begitu juga adik kakak sekalian. Kalau kita tengok dari sudut apa yang dibuat semasa kerajaan dia merentah sebelum ini. Dengan apa yang dia buat sekarang ini lebih kurang. Bagaimana selama 22 bulan dia merentah sebelum ini Sebanyak mana berbelas juta peruntukan diberi kepada sekolah Cina persendirian. Dan baru-baru ni pun diberi lagi peruntukan kepada sekolah Cina persendirian. Kita bukan soal ah, nak nak orang panggil mempertikaikan hak orang Cina, orang Cina pun rakyat Malaysia. Tapi kalau kita bagi peruntukan berjuta-juta belah juta kepada Sekolah Cina pun sendirian, peruntukan yang sama kita kena beri kepada sekolah-sekolah lain persetian. Kita ada sekolah Islam pun sendirian. Kita ada juga seriti, semiti, macam-macam. Nama sekolah, ya, agama yang persendirian. Patutnya kita kena beri hak yang sama. Jadi adik kakak sekalian, nampak sini hasil daripada pemerintah hak dia ada ni adik kakak sekalian bagaimana mereka telah dikuasai. Kita tengok mereka cuba mengambil peluang untuk kepentingan golongan-golongan yang mendesak. Jadi begitu juga kita tengok isu kalimah Allah. Kalimah Allah ni adik kakak sekalian. Eh? Yang kita semua tahu bagaimana isu penarikan kes rayuan kalimah Allah oleh kementerian secara senyap tanpa merujuk kepada pemegang taruh yang lain seperti majlis agama Islam, pengamal undang-undang, ulama-ulama dan NGO yang pehel Barang ni adik kakak sekalian dia tidak royak. Malah kita tahu selepas benda ni dibongkar. Kalimah Allah ni kita semua tahu. Dia adalah kalimah yang tulahan termaktub dalam Al-Quran. Di parlimen, tidak banyak Dibahaskan tentang isu ini. Kita baca dalam surah Al-Ikhlas. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakullahu kukuan ahad. Allah Nisa. Allahu ahad. Allahu samad. Dia ni tepat kata. Lam yalid wa lam yulad. Dia tidak beranak dan dia tidak diperanakkan. Walam yakullahu kufuan ahad. Dan tidak ada sesuatu yang serupa dengan dia. Kalau dah benda ni dibenarkan kepada agama lain nak guna kalimah Allah. Lagu mana kalau orang Kristian? Orang Kristian bagi paham dia tu hanya tiga. Nama dia kita pek dendek dalam gereja dia. Allah datah. Lepas tu ni bini Allah ni anak Allah. Lagu mana? Sedekat Allah pengertian sebenar Allahu Ahad. Dia satu, dia tak ada bini, dia tidak ada anak. Ni ya ulama pertahan. Tiba-tiba kita dapat maklum kes ini telah ditarik. Eh, rayuan ini telah ditarik dan jawapan Perdana Menteri di Parlimen katanya dengan persetujuan jaga raja. Ah dia guna nama raja pula. Adik kakak punuh banyak, adik kakak sekian. Punuh banyak. Jadi kalau setara ni adik kakak lagu mana akan datang banyak lagi. Banyak lagi benda-benda yang boleh menggugat kesucian agama kita. Ha? Yang boleh dipertikaikan. Apa nak buat misal mudah adik kakak apa yang? Kalau kalimah Allah ini ataupun kalimah salat, kalimah Kaabah, kalimah baitullah. Boleh dipergunakan oleh kaum-kaum orang, orang yang bukan Islam dengan mudah orang ambil kesempatan tu nak Menda'yah mendakyah anak-anak orang Melayu Islam. Ambil contoh. Dia kata kalau pergi ke gereja sembah Tuhan Allah juga. Semaya dia seminggu sekali hari Ahad aja. Kalau sembah Tuhan Allah orang Islam kena semaya lima kali sehari. Nak hok mana? Ah kena tanya hok jahil nak orang sekali seminggu. Ni nak royak bahaya. Nak royak bahaya. Orang okay, boleh apa pusing. Ini yang kita kena jaga kesucian agama kita. Contoh kalau misalnya dah dalam agama Kristian, kalau buat dosa tak apa sebab padri boleh ampun dosa. Ha, tak apa dia kata padri boleh ampun dosa. Dalam agama Islam kena tobat. Kalau ia melibatkan zina ada hukum dalam Islam. Jadi bagi orang hak tak faham dia kata Allah sama Allah hak ni pun Allah ni Allah. Nak cari hak mudah ikut nafsu dia. Bagi zaman kita yang ada akidah, ada pengetahuan agama yang mantap, ada ulama, ada pengaji pondok-pondok kita tak akan tukar. Tapi amuk kecik ni untuk 30 tahun akan datang. 50 tahun akan datang. Sekiranya perkara ni dibiarkan apa akan jadi pada anak orang Islam di saat ulama tak ada ketika tu. Nak betul balik. Ani sebab tu kita kena lihat jauh. Jadi sebab tu adik kakak yang dikasihi sekalian, perkara ni sangat bahaya. Seolah-olah kerajaan yang ada pada hari ni tak faham. Tak meng menghayati keperluan umat Islam. Jadi, jadi walaupun dia meletakkan perkara ni dia kata dengan keizinan eh, istana dan kita mendapat maklumat-maklumat yang berbeza. Eh, jadi inilah adik kakak yang dikasih sekalian. Kita bimbang. Allahu Akbar. Jadi sebab itu dalam keadaan sekarang ni adik kakak yang dikasih sekalian. Kita kena selamatkan negara kita. Dengan kita mengajak keluarga kita. Anak beranak kita. Hak mana, hak duduk jauh kita telefon. Kita telefon. Hak mana duduk dekat kita pergi di rumah rakyat. Hak mana tak faham kita guna rakyat molek. Supaya pilihan raya negeri akan berlaku insya Allah Sama ada akhir bulan Julai. Ataupun awal bulan lapar. Kita tak pasti. Ini seru pada SPA. Kita pastikan. Di kelata kita ni kita menang 45 kosong. Boleh ke tak? Kita kena pakat kerja habis-habisan. Dan insya Allah kita bukan setakat nak menang di Kelantan. Kita nak menang di Pulau Pinang. Kita nak menang di Selangor. Kita nak menang tentu insya Allah kita menang di Kedah. Kita menang Kelantan. Kita menang Tengganu. Kita menang Negeri Sembilan. Insya Allah biar menang negeri ni biar kita menang belakang. Insya Allah. Amba yakin. Dengan rakyat berilmu, rakyat bermaklumat, rakyat Kelantan yang cerdik. Nafaatkan segala ruang yang kita ada Untuk kita pakat pertahankan kemenangan di Kelantan Dan untuk tawan semua negeri-negeri yang sedang berdepan dengan peliharaan Ini tanggungjawab kita bersama Kita kena beri penerangan kepada mereka Alhamdulillah 33 tahun kita memerintah Kelantan Adik kakak sekalian Berbagai program yang kita buat untuk rakyat program al itam program az program kifalah, program al-mala, program untuk anak untuk OKU, macam anak-anak yatim. Tak habis nak bilas. Program program kita baru saja melaksanakan semin apa? Uh, seminar apa? eh untuk muslimah di peringkat antarabangsa. Kita buat di Kota Baru. Kita datangkan penceramah-penceramah daripada Pakistan, daripada Indonesia. Sebelum itu kita jemput 45 negara mari. Adik kakak sekalian berbagai program kalau muslimat Kelantan tahu program kita tak habis nak buat. Untuk manfaat kepada rakyat Kelantan. Dan kita Kelantan ini walaupun dinafikan hak royalty. Adik kakak sekalian, ambo duduk di parlimen ni 20 tahun lebih dah. Start tahun 2000 sampai lah ni tahun 2023. Bermula daripada senator dua penggal siapa parlimen sebagai masuk penggal kepak. Adik kakak tak berhenti mitok hak rakyat Kelantan. Sebelum ini lebuh raya. Dia buat berhenti sekat Terengganu dia berhenti. Dia tak sambung ke Kelantan. Sehingga lani satu-satunya negeri yang tidak ada kemudahan lebuh raya yang menghubung ibu negeri dengan ibu kota, ibu negara hanya negeri Kelantan. Adik kakak sekalian, buat apa jadi gini? Kerana kerajaan pusat sekat. Sekat anak tiri Kelantan, Supaya Kelantan ni, rakyat Kelantan ni perik. Tapi hebat rakyat Kelantan, Koho teke, koho kuat. Koho teke, koho kuat. Bukti baru ni PRU 15. Pernah rakyat baru ni, kita boleh 14 kosong semua kursi di dia apa? Parlimen kita tandangi di Kelantan. Sebab rakyat Kelantan nah, kenal. Hak mana betul, hak mana salah. Hak mana intan, hak mana beli. Eh? Allahu Akbar. Begitu juga isu air. Sebagaimana Cikgu Lau sebut tadi. Adik kakak yang dikasihi sekalian. Kita boleh peruntukkan di kata ni. Untuk air ni adik kakak biar baru boleh. Untuk nak pulih baik-baik ni sejak Datuk Tuan Ibrahim Tuan Man. Jadi menteri. Air baru kita dapat peruntukkan yang boleh nak bagi tu pun tak ada sudah. Moga kita beritahu berapa, berapa tahun. Dia katak sendiri. Sebelum ini sejak 1990 hingga 2000, kita tak terima satu sen perutukat untuk air. Kalau kita buka buku bajet, adik adik sekalian, kita buka laporan kewangan. Negeri-negeri lain tu, bilion dapat setiap tahun untuk air. Untuk baik pulih air. Untuk bekalan air negeri-negeri. Dan mereka bukan diberi grant untuk pinjaman. Kita ni diberi dalam bentuk pinjaman. Negeri lain dia bentuk geran. Allahu Akbar. Bukan setakat pinjaman. Malah dia kena bunga pula dua peratus. sebelum ni. Ni nak rayak buat anak tiri kau Kelantan Alhamdulillah apabila Datuk Tuan Ibrahim Tuan Man ketika itu yang berhormat Datuk Seri dia telah meluluskan bajet kita dapat baiki. Baik-baik dalam keadaan proses tak ada siap lagi ada kakak sekalian bertukar kerajaan. Dan hari ini masih lagi dibaiki. Alhamdulillah kita yakin dengan usaha gigih kerajaan negeri Kelantan tak henti-henti berusaha. Dan kita telah berusaha sebab dalam keadaan kewangan kita yang disekat terhak royalty kita tak diberi. Kerajaan di bawah yang amat berhormat Datuk Mentara Kanan kita pergi, bicar, jumpa dengan Perdana Menteri. Tiba-tiba buat kenyataan pula Uh, per, uh, permohonan Kelantan 8 bilion untuk air tak akan dikaji balik. Nau wak waknya nyayu ada kakak sekali. Inilah nak no, royak apa hak kerajaan pusat buat kat kita sebelum ni. Kita bukan baru timo apa Begitu juga isu tempatan banjir. Sebab banjir ni kita bersuara isu tempat banjir ni jak daripada 10 tahun dah kakak, selia di parlimen. Alhamdulillah masa Pakatan Perikatan Nasional Memerintah diluluskan dengan peruntukan fasal 1 600 juta kemudian ditambah 1.3 bilion. Untuk kita nak siap tiba-tiba berlaku pula tak ada sudah berlaku pertukaran kerajaan. Maka hamba dapat maklum hak terkini bagaimana menteri kasa hak baru ni telah meluluskan 10.6 bilion. Dia kata nak ke hajimat jadi pohon paruk. Hak zaman kita dulu 1.3 bilion. Hak lah 10.6 bilion. Alhamdulillah lah tak apalah. Kita kena dulu. Dan kontraktornya katanya terbuka. Tapi terpilih. Sebab ada dah siap senara. Ambo tengok. Surat. Senara-senara kontraktor tu pun tengok. Katanya terbuka tapi terpilih. Dah ada senara orang-orang dia. Adik kakak indikasi sekalian. Dan janji dia nak buat tempat banjir bermula bulan Jun. Sekarang bulan Jun dah. Lepas ni bulan ni. Ambo sebut dah di pari Jangan with that banjir. Bulan 10 ni banjir pulak Jadi kalau tak siap lagi Bukan kaya salah hamba adik kakak sekalian. Ha, ini adik kakak sekalian. Jadi sebab itulah kita kena berusaha selamatkan negara kita. Kita telah berusaha habis-habisnya. Dalam keadaan kita nak menyelamatkan rakyat dengan apa jua keadaan. Kita hak tu rakyat pula dia tuduh dipencuri. pencuri. Ambo hak ikhtiar macam-macam usaha dalam keadaan kecemasan, dekat dengan raya, dalam keadaan air kelate, tak bekalan yang dikeluarkan di bawah, apa melalui logi. Logi dikelar tak mencukupi bekalan. Hak logi di semua badak tengah orang panggil upgrade. Tak cukup dengan keperluan. Kita usaha bersama dengan YB Datuk Ustaz Mat juga, YB Zraidin juga kita buat macam-macam usaha melalui lori angkut begitu juga dengan kerjasama Air Kelantan. Kita hak usaha nak tolong rakyat ni dia tuduh kita pula curi. Sedekah so, okay, dak orang curi-curi, ni orang okay, curi tanpa pengetahuan tu eh, baru panggil curi. Ni kita kita buat kerja tu dengan kebenaran, dengan pengetahuan dia kata curi. Orang okay, hak nak buat benda hak tak molek ni pula ah tu disanjung-sanjung. Allahu Akbar, adik kakak indah kasihi sekalian Sebelum ini adik kakak sekalian Bagaimana kita dengar pemimpin mereka berucap Dia kata Hah? Bagaimana dalam melantik Pemimpin-pemimpin yang akan menguasai GLC-GLC -GLC kerajaan ha? Dia tak suka melibatkan orang politik Baru ini tiba keluar Habis boleh katakan hampir semua GLC kerajaan di peringkat persetuan dikuasai oleh orang politik. Jadi hak dia royak dengan hak kecil tak serupa, tak boleh percaya adik kakak sekali. Tak boleh percaya sekarang rabuk adik kakak sekali. Walaupun sebelum ini dia bercakap orang panggil anti rasuah. Oh macam-macam kita mesti bentrah rasuah macam-macam macam cara. Tiba-tiba dalam membentuk kerajaan dia ambil orang yang ada 47 kes mahkamah. Duduk sekali dengan dia. Pas gapo dia adik kakak kita nak harap. Jadi orang lagu ni ni amoi ingat dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Peringatan Nabi kepada kita supaya kita waspada. Sebab dekat dengan kiamat ni dia akan berlaku balik dan kita sudah berada dalam suasana itu. Orang baik dia anggap jahat, orang jahat dia anggap baik. Nabi kata dalam maksud hadis Nabi kata ada tiga perkara. Dosa jika dilakukan maka Allah akan balas dia dunia dan akhirat. Mana dunia pun tu hebalah, akhirat pun tu hebalah. Ani yang disebut dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gapo dia? Yang pertama dosa memutuskan silaturrahim. Ani tu hai Orang yang baloh dengan mak pak, orang baloh adik beradik, orang beraloh dengan sepupu, dengan anak beranak. Tolonglah jangan eh, kita panjang. Jatuh lebih, jangan lebih pada tiga hari masa muka. Kalau kita dalam keadaan besar sangat isi. Kena baik. Sebab orang yang memutuskan silaturrahim. Apalagi melibatkan hali keluarga terdekat. Maka Tuhan akan balas dia dunia dan akhirat. dunia hidup dia tak berkat. Akhirat dia akan mendapat neraka Allah. Yang pertama. Yang kedua Nabi kata. Iaitu dosa orang yang mengkhianati amanah. Ani ni orang mengkhianati amanah. Ni juga dosa adik kakak sekalian. Dan kita ingat hari ni. Gapa yang berlaku pada hari ini. Banyak masalah berlaku pada hari ini. Kerana pemimpin eh, kita sentiasa mencari alasan. Untuk tidak memberi yang sepatutnya pada hak rakyat. Janji nak we royalty, tak we royalty. Janji nak turun harga barang, barang pun mahal. Janji tak selatih anak beranak, latih anak sendiri. Nah, jadi hak mana janji ni orang panggil tak serupa dengan hak buat. Tak serupa. Ha. Dan di antara dosa yang ketiga dosa besar juga ialah orang yang berbohong orang yang kecil pelawak. Ha, ini hak kita bimbang. Sebab sebelum ini Perdana Menteri pernah sebut dia tidak akan mengistiharkan ha, Uh, apa peruntukan-peruntukan uh, dalam dalam uh, apa dalam event atau keraja kerajaan uh, sebab, sebab sepatutnya kena dibincang dengan agensi kena bincang molek tiba-tiba majlis raya baru ni adik kakak setiap tempat majlis raya di peruntukan dan istihar peruntukan tu bagi hak istihadah zaman kerajaan dulu pun istihadah peruntukan tu dia sambung mulai balik Allah adik kakak sekalian jadi adik kakak indikasi sekalian Hak dia buat dengan hak dia kecek tak serupa. Tak habis nak bila dia kakak sekalian. Jadi sebab itulah kita kena ingat. Kita depan kita ada akhirat. Allah subhanahu wa ta'ala mengingatkan kepada kita. Bismillahirrahmanirrahim. Al-yawma naktimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun Ingatlah di akhirat nanti di saat mulut-mulut kamu akan ditutup oleh Allah watukan limuna aydihim Yang berkata pada hari itu tangan kamu anggota pada kamu akan jadi saksi apa yang kamu buat di muka dunia Jadi bagi kita manusia kena pakat beringat dirambos lagi semua sekali kita ingat kita ada soal jawab di akhirat pemimpin yang zalim kepada rakyat dia akan ditanya di akhirat. Kita hak jadi rakyat jangan pun jangan menyokong pemimpin yang zalim. Amo ingat lagi dalam satu hadis diceritakan 12 golongan yang akan dibangkitkan di akhirat. Daripada 12 golongan itu salah satu golongan dibangkit di akhirat dengan pakaiannya penuh api. Daripada kepala pahdunya kaki itu api duk nyala di pakaian dia. Ketika itu sahabat tanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siapakah golongan ni hak pakaian nyala pas tubuh ni? Ni hak dalam hadis cerita ni. Maka Nabi kata itulah dia wahai umatku golongan mereka yang di dunia ini menyokong pemimpin yang zalim. Jadi sebab tu jangan sekali-kali tanya kita mau makan. Parti yang kita tahu dah. Dah go mana? Apa yang dia telah buat? Saksi kita tengok dah. 12 bulet, 22 bulan dia mengetah sebelum ni dan 6 bulan hak depan kita learning wal iaz kita tahu gapo lagi akan berlaku maka kita tengok dah depan kita gapo hak dia buat. Sebab tu peranan kita sebagai rakyat hari ini bagi ilmu bagi kesedaran. Beri penerangan kepada semua jiran-jiran kita. Sai kita, rakan sejabat kita, anak kita, cucu kita. Hak mana ada di tepi rumah kita, hak dalam kampung kita, hak jauh, hak tak boleh kita telefon. Untuk depan dengan pilihan raya ni kita mesti memilih parti yang boleh membawa kita kepada kebenaran dan keadilan yang dihendaki oleh Allah Subhanahu Wa Taala. adik yang dikasihi sekalian, jadi sebab itulah kita memerlukan Eh, sokongan dan doa daripada Semua pihak Jadi insyaAllah adik kakak yang dikasih Sekalian kita jangan Jangan orang panggil bazir masa lagi Kita teruskan kerja kita Amal ingat sebelum ni Bagaimana fitnah Demi fitnah dilemparkan Kalau sebelum ni dia kata Kita terima duit judi Dia pernah kata kepah Kita terima pitih 90 juta Duit 1MDB Ama ingat lagi ketika tu ada pihak daripada SPRM pergi ke jabat PAH pimpinan kita ada sekali dia nak tengok rekod rekod duit masuk kepada parti PAH. Pering, pering tu bek apa ya nak boleh ke cukup 100 tu setahu sebanyak mana? Ada 10 ya, ada 5 ya, ada 20 ya daripada pering apa daripada komputer tu bek. Sebab PAH ni bekerja duit daripada poket ahli. Kita ahli-ahli parlimen 4,000 sebulan. Potong kepada pas pusat. Tak ada adik kakak kita juga adun. Potong kepada parti. Tiba-tiba dia kata kita terima piti luar. Piti judi adik kakak sekalian. Macam-macam. Piti 90 juta. Ambil piti nak apa terima dana luar. Adik kakak adik kakus sekalian. Akhir sekali hidup tambah ketah. Perni tak, tak cukup lagi. Nak cukup seribu tak tahu apa keping-perni. Nak rakyat derma ahli ada sekian sebulan, ada sepuluh ya sebulan, ada lima puluh sebulan, ada dua puluh sebulan. Allah. Itu nak rakyat keikhlasan ahli kita sebab nak lihat kemenangan Islam. Sebab di depan kita, kita nak lihat kemenangan untuk kita daulatkan kalimah Allah. Adik kakak sekian. Jadi kita harap insya Allah apabila pilihan raya nanti. Kita doa insyaAllah kerajaan yang ada pada hari ini tak terlalu lama. Kita buat kita insyaAllah kita bina kerajaan yang bersih. Kerajaan baru yang kita nak adik kakak sekalian segala perkara yang tak boleh jadi kakak waliyahzubillah kita nak buat. Tak boleh supaya tidak berlaku dalam kepimpinan kerajaan. Jadi pengalaman kita yang lalu insyaAllah menjadi etibar kepada kita dan ambil yakin orang depan ambil ni orang cedek panjang marilah sama-sama kita pergunakan ruang masa yang ada lebih kurang sebulan lagi ni pergunakan sungguh-sungguh untuk memastikan insya-Allah sama ada kita daripada parti PAS sama ada kita daripada bersatu sama ada kita daripada gerakan kita satukan tenaga kita kita pakak molek-molek kita pertahankan kemenangan Kelantan dan insya-Allah kita tawan Putrajaya boleh ke dah jadi sekarang tu duduk al bi rabbik وبالله التوفيق والهدايه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته